Pernah tak kau tengok satu produk keluar nampak mahal, nampak canggih tapi dalam beberapa bulan lenyap macam tak wujud? Padahal syarikat tu bukan kecil, syarikat gergasi siap dengan bajet marketing berjuta, tim R&D, strategi penuh data tapi still gagal. Kita selalu puji syarikat besar sebab kejayaan mereka. Tapi hari ni, kita tengok sisi lain. Kegagalan produk dari jenama-jenama terkenal dunia. Dan kadang-kadang produk ni bukan gagal sebab tak berguna, tapi sebab manusia, persepsi, emosi dan ekspektasi kita sendiri. Sepuluh, Crystal Pepsi Bila air jernih, tak bermaksud sihat 1992 Pepsi masa tu nak jadi cool Dia tengok trend, sampelohan Semua orang gila produk tanpa bahan kimia Jernih, semula jadi Minuman cola, tapi tak berwarna Idea dia nampak bijak, nampak bersih, nampak modern Masalahnya, orang minum cola sebab rasa dan image gelap tu Sebab tu rasa dia lain dari air gas biasa bila kau minum Crystal Pepsi, otak kau confused. Orang akan ke cakap, kenapa air ni rasa macam cola tapi nampak macam Sprite? Itu masalah pertama. Masalah kedua datang dari musuh lama dia iaitu Coca-Cola. Coca-Cola nampak Pepsi tengah hype dengan Clear Cola. Jadi, dia buat satu langkah luar biasa. Dia keluarkan produk parody bernama Tap Clear. Macam mana sabotaj di jalan? Coca-Cola sengaja buat tap clear nampak macam produk diet dan kurang sedap dengan rasa yang pelik bukan untuk berjaya tapi untuk rosakkan reputasi konsep clear cola tu sendiri. Supaya bila orang rasa mana-mana air cola jenis otomatik mereka fikir oh benda ni mesti pelik dan tak sedap. Dan strategi itu menjadi orang dah tak percaya pada idea Cola Jernih dalam masa setahun. Crystal Pepsi hilang dari pasaran. Pepsi rugi berjuta tapi moral dia mahal. Yaitu jangan ubah DNA produk semata-mata sebab trend. Sebab identiti asal tu sebenarnya nilai sebenar engkau. Ironinya, bertahun kemudian, Pepsi keluarkan balik Crystal Pepsi dalam kuantiti terhad. Dan kali ini, orang beli bukan sebab sedap, tapi sebab nostalgia. Nombor 9, McDonald's Arch Deluxe Burger dewasa yang tak ada siapa nak 1996 McD memang pandai cipta makanan yang semua orang boleh makan Murah, cepat, senang tapi, masa tahun 90-an, mereka cuba langkah berani Orang fikir, kenapa tak buat burger khas untuk orang dewasa? Sesuatu yang lebih premium, lebih classy Jadi, orang pun lahirlah Arch Deluxe Burger besar, roti lembut, sos khas Marketing pun gaya eksklusif Siap dengan tagline Burger untuk orang yang dah matang Masalahnya, pelanggan McD bukan datang sebab nak rasa eksklusif Mereka datang sebab nak cepat, nak murah, nak comfort food Harga Arch Deluxe lagi mahal, proses lebih lambat dan iklan pun tak kena dengan vibe McD Iklan mereka tunjuk budak-budak tak suka burger ni sebab ini untuk orang dewasa Tapi bila orang dewasa tengok, diorang pun tak rasa tertarik Sales menjunam dan burger ni ditarik senyap-senyap lepas beberapa bulan. Kegagalan ni buat MacD belajar satu perkara penting. Jenama yang kuat pun tak boleh ubah identiti secara tiba-tiba. Kalau kau nak masuk pasaran baru, kau kena buat jenama baru. Bukan paksa pelanggan lama terima identiti lain. Nombor 8. Lace Wow Chips Bila sihat jadi mimpi buruk 1998 Lace nampak trend baru masa tu Orang takut lemak Jadi mereka keluarkan chip kentang bebas lemak Menggunakan bahan baru Dipanggil sebagai olestra Cara teori, olestra ni bagus Dia tak diserap badan Jadi kalori sifar Masalahnya, bila orang makan banyak Badan tak tahu nak hadam Kesan sampingan, perut kembung Sakit dan yang paling kelakar Boleh menyebabkan Cerit berik FDA siap kena letak label amaran khas dekat setiap pack sampai hancur terus reputasi produk tu Orang trauma sampai jenama Lays terpaksa ambil masa lama untuk pulihkan kepercayaan pengguna Moral dia, inovasi bagus tapi kalau melawan biologi manusia pelanggan akan lawan balik Nombor 7 Cheetos Lip Balm Bila Keju Jadi Makeup 2005 kalau ada satu produk yang nampak macam gurauan April Fool tapi betul-betul wujud, inilah dia. Cheetos, jenama snack keju terkenal. Dia tiba-tiba lancarkan Lip Balm rasa cheese. Idea dia kononnya untuk peminat tegar Cheetos nak bibir rasa macam snack kegemaran. Masalahnya, siapa yang nak rasa keju masin dekat bibir? Orang gelak. Media kutuk dan produk ni jadi bahan meme sebelum perkataan meme pun popular lagi. Citos cepat-cepat hentikan tapi kerosakan dah jadi. Orang mula pandang Citos macam jenama yang tak tahu had. Pelajaran dia penting. Kalau kau nak eksperimen, pastikan masuk akal dengan imej jenama kau. Snack dan kosmetik tak boleh bersatu. Bukan semua idea pelik tu genius. Nombor 6, Microsoft Zune. Produk baik tapi masa yang salah tahun 2006 Microsoft masa tu tengok Apple kaya gila dengan iPod jadi mereka pun nak lawan balik lahirlah Zune. Reka bentuk cantik, fungsi mantap, malah ada feature yang iPod tak ada masa tu iaitu boleh kongsi lagu sesama pengguna. Tapi masalahnya pasaran dah dikuasai Apple. iTunes dah kukuh, pengguna dah terikat dengan ekosistem Apple. Microsoft pula tak ada identiti, muzik yang kuat dan marketing dia lemah. Kalau Apple fokus pada gaya hidup dan emosi, Microsoft fokus pada spek. Dan itu sebab utama kenapa produk ni gagal. Zune dihentikan dalam masa beberapa tahun tapi dari situ Microsoft belajar tentang ekosistem dan pengalaman pengguna iaitu pelajaran yang akhirnya melahirkan produk berjaya macam Surface dan Xbox Series Kadang-kadang gagal bukan sebab produk kau tu tak bagus Tapi sebab kau sampai ke pesta Masa semua orang dah nak caw Nombor 5 Google Glass Teknologi hebat Dunia tak sedia 2013 Bila Google umum Google Glass Dunia terkejut Kau boleh tengok notifikasi Rakam video dapat arah jalan Semua dalam cermin mata Ia sepatutnya jadi masa depan tapi realitinya orang takut Takut dirakam tanpa sedar Rasa pelik bila orang pandang kau Dan tak tahu sama ada Dia tengah tengok muka kau Atau rakam kau Lepas tu harga dia bapak lah mahal $1,500 US dollar Dan desain dia nampak nerd Tak stylish langsung dalam setahun, Google tarik balik versi pengguna dan fokus pada versi industri je. Tapi sebenarnya, Google Glass bukan gagal sepenuhnya. Ia terlalu awal. Hari ini, teknologi AR dan AI mula balik ke arah tu. Bezanya sekarang, dunia lebih bersedia. Pelajarannya mudah. Kadang, kau bukan salah produk tapi salah waktu. Dan kalau dunia belum sedia, inovasi kau cuma nampak gila, bukan genius. Nombor 4 Tropicana Packaging Redesign Bila kotak baru bunuh jualan lama 2009 ini contoh paling klasik marketing fail. Tropicana nak nampak lebih moden, jadi mereka ubah reka bentuk kotak jus daripada gambar orang klasik dengan straw kepada reka bentuk minimalis yang nampak lagi clean. Masalahnya pelanggan dah kenal produk tu dari visual lama. Bila packaging berubah drastik, ramai tak kenal. Masuk supermarket orang tak sedar itu Tropicana. Ingat je nama baru. Dalam masa 2 bulan, jualan jatuh 20%, kerugian berjuta-juta dolar. Akhirnya, mereka kembali ke desain asal. Pelajaran paling besar, identiti visual bukan sekadar cantik, ia adalah memori pelanggan. Bila kau ubah, kau bukan ubah rupa produk. Kau ubah hubungan emosi yang pelanggan dah bina selama bertahun-tahun. Nombor 3, Lifesavers Soda Bila gula-gula jadi air gas 1980-an Life Lifesavers ni asalnya gula-gula popular di Amerika Tapi diorang fikir Kalau orang suka rasa ni Mesti mereka suka minum versi air gas Masalahnya gula-gula yang manis boleh diterima Sebab kau hisap sikit-sikit Bila dijadikan air Rasa tu terlalu kuat dan pelik Orang yang minum cakap rasa dia macam Gula cair yang dah basi Sales menjunam dan produk ditarik semula dalam masa beberapa bulan. Sekarang ia jadi contoh klasik dalam buku marketing. Produk yang gagal sebab terlalu yakin dengan jenama. Moral of the story, bukan semua rasa sedap dalam bentuk asal sesuai untuk dijadikan minuman. Nombor 2, HP Touchpad, tablet yang mati dalam 49 hari, 2011. HP nak lawan Apple iPad. Mereka beli sistem operasi Palm OS, ubah jadi Web OS dan lancarkan HP Touchpad. Masalah, App Store kosong, kelajuan tak setanding iPad dan harga sama tinggi. Orang beli iPad sebab ekosistem, bukan semata-mata device. Dalam masa 49 hari, HP umumkan henti pengeluaran Harga terus jatuh dari 499 dolar ke 99 dolar je. Baru orang berebut beli tapi waktu tu dah terlambat. HP rugi ratusan juta dolar. Moralnya kalau kau nak lawan gergasi produk kau tak boleh sekadar setaraf. Kena jauh lagi baik atau kau akan tenggelam. Nombor 1 Ford Excel, kereta mewah yang bunuh diri 1997. Ford masa tu tengah di puncak dunia otomotif Amerika Mereka nak cipta sesuatu yang akan ubah sejarah kereta selama-lamanya Projek ni mereka labur lebih 250 juta US dollar. Kalau kira nilai sekarang dah jadi lebih 2.7 bilion dollar. Nama kereta ni Excel, sempena nama anak Henry Ford sendiri. Tapi dari awal lagi dah ada tanda-tanda malapetaka. Ford terlalu yakin dengan nama mereka sampai mereka skip banyak market research. Marketing team dia buat iklan gempak, hype besar-besaran siap keluarkan teaser berbulan-bulan sebelum kereta tu keluar. Masalahnya bila Excel dilancarkan, orang tengok sekali terus rasa eh pelik kereta ni. Desain depan dia ada grill bujo yang orang Amerika panggil toilet seat. Harga dia pula bapaklah mahal padahal ekonomi masa tu tengah merundum. Dan yang paling parah, pengguna masa itu dah mula minat kereta kecil dan jimat minyak. Ford sebaliknya keluarkan sedan besar dan berat. Timing total off. Dalam 2 tahun, Ford Excel diberhentikan. Kerugian lebih 360 juta masa itu dan perkataan Excel jadi sinonim dengan produk gagal total. Ford ambil masa hampir 10 tahun untuk pulihkan balik reputasi pelajaran dia mudah bila syarikat terlalu yakin mereka berhenti mendengar dan bila berhenti mendengar pasaran akan bagi pengajaran dengan cara yang paling mahal daripada 10 cerita ni satu pola jelas kegagalan bukan datang sebab tak cuba tapi sebab lupa mendengar lupa belajar dan lupa realiti manusia Ford gagal sebab sombong. Pepsi gagal sebab terlalu eksperimen identiti. McD gagal sebab keluar dari personaliti asal. Lays gagal sebab lupa fisiologi. Cheetos gagal sebab tak logik. Microsoft gagal sebab lambat. Google gagal sebab terlalu awal. Tropicana gagal sebab ubah memori. Lifesavers gagal sebab salah tafsir selera. HB gagal sebab main di padang orang lain. Dan semua ni tunjuk satu benda. Kejayaan jenama bukan sebab dia tak pernah gagal, tapi sebab dia cepat belajar. Kalau syarikat-syarikat ni boleh hilang berbilion tapi boleh bangkit balik, kita pun boleh belajar dari kesilapan asalkan kita jujur menilai diri sendiri. So next time, kalau kau rasa idea kau tak jalan, kau kena ingat, mungkin kau bukan gagal, tapi mungkin sebab terlalu awal atau cuma salah timing atau cuma belum jumpa cara yang kena dengan manusia dan itu beza antara gagal terus dengan gagal tapi belajar